Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash Edisi 6 petang bersama saya Arin Asbar berita utama Kesilapan memaparkan gambar Jalur Gemilang tanpa bulan sabit seperti disiarkan dalam muka hadapan di sebuah akhbar berbahasa Cina tempatan boleh mencetuskan sensitiviti rakyat dan tidak boleh diterima Titah itu dizahirkan yang dipertuan agung Sultan Ibrahim Susulan itu baginda bertitah kepada pihak pengurusan dan jabatan pengarang akhbar berkenaan sepatutnya lebih peka dan menyemak sesuatu bahan siaran terlebih dahulu sebelum dicetak untuk siaran. Tegas baginda bendera adalah lambang kedaulatan serta identiti sesebuah negara bukan sekadar kain bercorak yang berwarna-warni tetapi mewakili perjuangan, sejarah, erti kemerdekaan serta semangat rakyat jelata. Tita Sultan Ibrahim sebagai rakyat menyebarkan bendera dengan rasa megah dan semangat patriotik dalam kalangan masyarakat berbilang bangsa. Kerajaan Selangor mengumpul dana 4.74 juta ringgit bagi membantu mangsa insiden kebakaran saluran gas di Putra Heights di Subang Jaya menerusi Tabung Selangor Prihatin yang dilancarkan 4 April lalu. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata, angka setakat semalam itu hasil sumbangan pelbagai pihak yang prihatin dengan tragedi berkenaan serta usaha pemulihan yang digerakkan kerajaan negeri. Sebagai penghargaan, beliau merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang telah menyumbang dan memainkan peranan dalam usaha pemulihannya. Melalui hantaran di Facebook, Datuk Seri Amiruddin berharap segala usaha, kerjasama dan semangat solidariti yang terjalin ini terus diperkukuh demi kesejahteraan rakyat serta menjamin masa depan yang lebih selamat dan sejahtera. Beliau juga memaklumkan mempengerusikan sesi taklimat khas insiden letupan paip gas di Putra Heights kepada ahli dewan undangan negeri ADUN dan ahli parlimen kerajaan dari Selangor semalam. Ikuran tragedi yang berlaku, Tabung Prihatin Selangor diwujudkan kerajaan negeri bagi menyokong proses pembelian dan bantuan kepada penduduk yang terjejas dalam tragedi berkenaan termasuk pemberian bantuan tunai, baik pulih rumah dan penempatan sementara. Maktab Rendah Sains Mara MRSM Kepala Batas akan dinamakan semula menjadi MRSM Tun Abdullah Badawi. Pengurusnya Dato' Ashraf Wajdi Dusuki berkata ia bagi mengenang jasa bekas Perdana Menteri kelima itu. Melalui hantaran di Facebooknya, beliau memaklum perkara itu telah dipersetujui Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Dato' Seri Ahmad Zahid Hamidi. Cadangan itu turut mendapat pujian serta sokongan daripada pengguna Facebook lain yang antara lain menyifatkan Allahyarham Tun Abdullah atau lebih mesra dipanggil Paklah, banyak berjasa di kawasan itu. Allahyarham pernah menjadi ahli parlimen Kepala Batas dari 1978 hingga 2008. Beliau meninggal dunia di Institut Jantung Negara AJN pada Isnin lalu dan selamat disemadikan di Makam Pahlawan Masjid Negara pada jam 2.30 petang semalam. Lelaki yang ditahan polis selepas memuat naik kandungan video menghina Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan dituduh minggu hadapan. Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Yusof Mamat berkata, siasatan terhadap kes berkenaan hampir siap. Beliau memaklumkan pihaknya sedang menunggu laporan daripada Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia SKMM berkaitan perkara berkenaan. Terdahulu media melaporkan seorang lelaki ditahan polis selepas memuat naik kandungan video menghina Perdana Menteri. Lelaki yang bekerja sebagai pembantu stesen minyak ditahan di Kampung Tempoyak Bacok, Kelantan pada Sabtu. Tiga lelaki direman selama tujuh hari bagi membantu siasatan mencederakan seorang kontraktor bergelar datuk dalam kejadian di sebuah medan selera di Jalan New Ferry Butterworth, Pulau Pinang pada ahad lalu. Perintah terhadap lelaki berusia 30 hingga 50-an itu dikeluarkan Majistrik Aini Adila Muhammad Faizal bermula hari ini sehingga 22 April depan. Permohonan Rehman dibenarkan bagi membolehkan pihak polis menjalankan siasatan mengikut Seksyen 326 Kanun Keseksaan iaitu mendatangkan kecederaan parah. Melisa Gazet difahamkan ketiga-tiga suspek termasuk suspek utama berusia 45 tahun itu diberkas sekitar Butterworth dan berai antara jam 1 hingga 2 petang semalam. Tangkapan dibuat selepas pihak polis menerima laporan daripada mangsa berusia 43 tahun yang merupakan seorang kontraktor di Ibu Negara pada alat lalu. Difahamkan berlaku perselisihan faham antara mangsa dengan suspek utama pada satu majlis kerayaan yang berlangsung pada hari Sabtu. Retetan kejadian berkenaan suspek bersama dua lagi rakannya bertindak menyerang mangsa yang sedang makan di sebuah medan selera kira-kira jam 4 petang. Suspek dikatakan menggunakan kerusi plastik untuk menyerang mangsa dan impak kejadian tersebut menyebabkan mangsa patah tangan kanan selain luka di muka serta mulutnya. Seorang pekerja bengkel yang tular selepas merempuh seorang lelaki ketika sedang membantu mangsa kemalangan mengaku tidak bersalah di Mahkamah majistret Johor Bahru hari ini atas pertuduhan memandu dalam keadaan mabuk sehingga menyebabkan kematian. Kok Zi Kang, 25 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Fatin Muhammad Farid. Mengikut pertuduhan dia didakwa memandu dengan kandungan alkohol dalam badan sebanyak 76 mg bagi setiap 100 ml darah melebihi had dibenarkan sehingga menyebabkan kematian Muhammad Taufik Arif Sarif 37 tahun. Kesalahan didakwa dilakukan di kilometer 16 Jalan Johor Bahru Kota Tinggi kira-kira jam 2.10 pagi pada 13 April lalu. Bagi kesalahan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 44-1-B Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 15 tahun, denda hingga RM100,000 serta penggantungan lesen sekurang-kurangnya 10 tahun jika sabit kesalahan. Selain itu, Zikang turut berdepan pertuduhan kedua iaitu mempamerkan nombor pendaftaran palsu pada kenderaan yang dipandunya yang dilakukan di Balai Polis Trafik IPD Sri Alam kira-kira jam 4.30 pagi hari sama. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 108-3-F Akta Sama yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM20,000 atau penjara sehingga 5 tahun. Di balang pendakwa raya Amirata Tasnim Saleh menawarkan jaminan RM25000 bagi kedua-dua pertuduhan bersama tiga syarat tambahan. Namun peguam tertuduh Chua Shui Shuichen memohon jumlah lebih rendah kerana anak guamnya berpendapatan RM4000 sebulan dan menanggung ibu bapa. Mahkamah kemudian membenarkan jaminan RM8000 dengan syarat tambahan pasport diserah kepada mahkamah, laporan diri sebulan sekali di balai polis dan lesen memandu digantung sehingga kes selesai. Sebutan semula kes ditetapkan pada 19 Mei depan. Seorang pekerja kilang yang juga orang kelainan upaya OKU pembelajaran dijatuhi hukuman penjara 3 bulan oleh Mahkamah Majistri Aikro hari ini selepas mengaku bersalah mencabul kehormatan seorang gadis di Taman Rekreasi Bukit Serindit minggu lalu. Muhammad Rizwan Yusof, 28 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Syarda Syena Muhammad Sulaiman. Rizwan didakwa memeluk, menyentuh kemaluan dan menekuk mulut mangsa berusia 20 tahun dari belakang dengan niat mencabul hingga menyebabkan mangsa ketakutan dalam kejadian kira-kira jam 10 malam di Taman Bandaraya Bukit Serindit, Melaka 10 April lalu. Perbuatan itu dilakukan ketika mangsa yang juga pembantu klinik gigi sedang menunggu rakannya berhampiran stadium hoki selepas berjoging. Tertuduh kemudian melarikan diri namun berjaya diberkas polis susulan laporan yang dibuat mangsa. Bagi kesalahan itu dia didakwa mengikut seksyen 354 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 10 tahun, denda, sebat atau mana-mana dua daripadanya. Peguam Muhammad Izzudin Abdul Malik memohon hukuman denda ringan dengan alasan tertuduh yang merupakan OKU pembelajaran bekerja kilang dengan pendapatan RM1,500 sebulan dan menyara keluarganya. Bagaimanapun, tiba dalam pendakwa raya, Wardah Isyar berhujah agar hukuman berat dikenakan memandangkan kesalahan dilakukan di tempat awam pada waktu malam dan status OKU tertuduh bukan alasan untuk meringankan hukuman kerana dia bukan OKU mental. Mahkamah menetapkan hukuman bermula dari tarikh tangkapan pada 11 April lalu. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL melaksanakan 15 tindakan sita terhadap penjaja tanpa lesen dalam satu operasi bersepadu bersama Jabatan Imigresen Malaysia JIM di beberapa lokasi di sekitar ibu kota. Menerusi kenyataannya di laman Facebook ia berkata, tindakan itu dilakukan selepas pemantauan dan risikan dijalankan oleh pegawai penguasa pada 14 April lalu. Operasi di kawasan-kawasan tumpuan seperti lorong haji Taib 4, Chowkit dan Jalan Berangan, Bukit Bintang membabitkan 13 kes penjaja warga asing dan dua lagi melibatkan warga tempatan. Menurut DBKL, tindakan diambil berdasarkan Undang-Undang Kecil UUK Pelisanan Penjaja Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur WPKL 2016. Selain itu katanya dua notis tawaran kompaun juga dikeluarkan kepada premis yang menggajikan warga asing tanpa dokumen yang sah mengikut peruntukan UUK Police and Trade, Perniagaan dan Perindustrian WPKL 2016. Kesemua barangan yang disita telah dibawa ke stor sitaan Jalan Lombong Taman Miharja Ceras untuk tindakan rekod dan dokumentasi lanjut. Seorang peniaga didenda RM8,500 di Mahkamah Majlis Baling Kedah kerana membiarkan anjing peliharaannya mencederakan lima individu dalam kerja dan berasingan awal bulan ini. Chong Sheng Chong, 69 tahun, membuat pengakuan bersalah secara berasingan di hadapan majistret Najwa Cik yang kemudian mengenakan denda RM1,700 bagi setiap pertuduhan atau dua bulan penjara sekiranya gagal membayar. Kesemua serangan berlaku pada 1 April lalu di sekitar kawasan Taman Desa Bidara, Kuala Ketil antara jam 4.45 pagi hingga 7 pagi melibatkan 5 mangsa termasuk warga emas dan pelajar universiti. Menurut pertuduhan, dua ekor anjing jenis, -jenis Rottweiler milik tertuduh dipercayai dibiarkan tanpa pengawasan sehingga menyebabkan kecederaan kepada mangsa. Kes disiasat mengikut Seksyen 289 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 6 bulan atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Tibalan pendakwa raya Amirul Halimi Muhammad Saleh memohon hukuman setimpal sebagai pengajaran memandangkan anjing terbabit pernah menyerang individu pada 2023. Bagaimanapun, Peguam Tertuduh Alvin Kwazamin merayu agar hukuman diringankan atas faktor anak guamnya menghidap kemurungan serta komplikasi jantung selain menyesal dan tidak lagi memelihara haiwan itu. Magistrate dalam pada itu turut mempersoalkan ketidakan lesen serta tindakan tertuduh membiarkan anjing berkenaan tanpa pengawasan sambil menyatakan simpati terhadap mangsa yang mengalami kecederaan. Media sebelum ini melaporkan anjing-anjing Rottweiler milik Sheng Chong mencederakan lima jiran di Taman Desa Bidara dalam empat serangan berasingan. Kesemua mangsa yang cedera menerima rawatan di Hospital Sultan Abdul Halim, Sungai Petani. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini kekasih setia bersama Malaysia Gazette untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Rina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.